Sorry. Manis. Manis. Usah. Pelanggaran kartu kuning handball. Oh, iya boleh. Au. Hands ball, e-ball. Eden bola emang. Dintik semi, bikin pusing. Ih, boleh, polesan. Wih, hebat polesan nih. Cukup efektif mencuri poin. Cuy. Out. Out. Sorry. 3 kali. Masuk, masuk. Bahaya bola pada dang Garut. Yus, turun. Ah, beneran. Ayo. Wah, ini keren. Ah!